Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan kurnianya dapat lagi sama-sama kita mendengar ataupun dapat lagi sama-sama kita belajar aa, untuk subjek ibadah pada hari ini. Jadi untuk tahun 6 ustaz dah beritahu tahu kita ulang gaji semula semua pelajaran yang telah dipelajari. Okey, maksudnya kita akan tengok satu persatu lah. Okey, kita dah belajar berkenaan dengan jenis najis dan kita dah belajar uh, berkenaan dengan jenis-jenis uh, air. Tadi pada hari ini kita akan masuk pada tajuk a uh, wuduk. Okey, apa dia pengertian wuduk ni eh? Ha? Okey eh. Ha? Jadi wuduk ni uh, ialah kita membasuh anggota tertentu dengan menggunakan air mutlak. Okey. Masuk kat sini. Uduk ni kita membasuh anggota tertentu menggunakan air mutlak sahaja. Ha, kan kita dah belajar berkenaan dengan air. Maksudnya air mutlak ni ialah air yang suci lagi menyucikan. Ha, air tu saja yang kita boleh guna untuk beruduk. Ha, Okey. Seterusnya, kenapa kita kena beruduk? Ha, uduk ni tujuannya ialah untuk kita uh, sebagai syarat untuk sah kan aa, ibadah kita. Bagi contoh, kalau kita sebelum solat kita kena berwuduk. Ha. Dan antara ibadah lain seperti tawaf dan aa, menyentuh ataupun membawa al-Quran. Ha nampak? Jadi kat sini wuduk ni sangat-sangatlah penting. Okay, Sebab apa? Aa, kisah wuduk ni terdapat dalam sirah aa, Rasulullah SAW yang mana seorang sahabat Rasulullah iaitu Saidina Bilal. Okey. Sayyidina Bilal ni Uh, tapak kakinya Didengari di syurga ha, uh, Nampak? Sebab apa? Apa rahsia dia? Uh, jadi Kamu kena cari cerita tu Ustaz tak ada nak cerita lah Sebab itu dah masuk sirah Okey Nanti uh, ada masuk Ustaz cerita Okey uh, Kemudian Kita akan tengok pula Kepada lafaz niat uduk Okey Lafaz niat uduk Nawaitu Udu'a Lillahi ta'ala Okey Sahaja aku Mengangkat Huduk kerana Allah Ta'ala Ataupun saja aku mengangkat hadas kecil kerana Allah Ta'ala Seterusnya rukun huduk Okey, Rukun huduk terdapat enam perkara Okey, Jadi kita tengok ha. Yang pertama Niat ha, Niat yang tadi kita baca Nawaitu hudu'a lillahi ta'ala Okey. Seterusnya Nombor dua Membasuh muka Okey, Membasuh muka ni maksudnya Kita basuh muka Okey, ha. Ambil air tu kita kena daripada sini, kawasan muka. Ha, sampai ke bawah ni. Ini merupakan kawasan muka. Okey. Ha, itu ialah kawasan muka. Ha. Okey. Seterusnya, ha, rukun yang ketiga ialah membasuh kedua belah tangan hingga ke siku. Maksudnya kat sini, kamu basuh daripada sini sampai ke siku. Lebihkan sedikit tak apa. Sebab hukum dia... Ha, kita kena memang lebihkan sikit ah ha, tak boleh ngam-ngam ah ha, sunat kita lebihkan sikit okey ah ha, yang keempat menyapu sedikit air di kepala ha bukan di rambut ah ha. ha, ramai orang kata ustaz kalau botak macam mana ha maksudnya walaupun orang tu botak tapi selagi dia ada kepala maksudnya kena basuh sedikit ah ha, de dekat kepala tu ah ha, itu syarat dia rukun uduk okey walaupun kat sini ha, kepala tak kira kepala sini ke sini ke Okey. Bukan basuh rambut, dia kepala. Okey. Nombor lima, membasuh kedua belah kaki hingga ke buku lali. Okey. Maksudnya a masuk kita basuh. Ha, kita punya kaki tu celah-celah jari kena sapu. Bagi rata. Sampai ke buku lali dan yang terakhir ialah tertib. Ha, okey, Jadi keenam-enam rukun ini perlu ada Untuk mengsahkan wuduk kita Baik Okey. Seterusnya, uh, kita akan tengok secara detail lah macam mana uh, cara cara berwuduk. Okey. Jadi kita akan tengok sama-sama. Okey, boleh nampak uh, gambar rajah di sini. Okey, ya. Uh, gambar rajah di sini, ni uh, uh, cara berwuduk. Okey, yang pertama, kita mulakan dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Uh, baca Bismillah dululah. Ha, sunat itu baca bismillah. Yang kedua, membasuh kedua tangan hingga ke belah a pergelangan tangan. Ah ha, maksudnya pergelangan tangan sampai sini. Ah ha, mula-mula nak beruduk. Kemudian kita berkumur-kumur. Kemudian aa, memasukkan air ke hidung, memasukkan air ke hidung, kalau baliklah kemasuk saja. Ah ha, sekarang sakit dapat. Okey. Maksudnya kita masuk aa, bersihkan lubang hidung kita. Okey. Yang kelima ialah berniat. Ha kita niat waktu tadah air untuk basuh muka tu kita berniat nawaitu wudu Allah taala. Kemudian membasuh muka. Ha semua muka ha. sampai sini kan basuh muka. Ha kalau lelaki yang ada janggut ha maksudnya kena masuk sini. Jari kan supaya air tu kena pada kawasan ha kawasan muka kita ni. Okey. Andai kata ada misai ha, tahu misai tebal Ataupun bulu kening tebal ha, Maksudnya kena bagi ratakan air tu Okey Seterusnya membasuh kedua tangan hingga ke siku ha, Macam tadi lah ya Ustaz tunjuk Maksudnya mulakan dengan tangan kanan ha, Basuh sampai ke siku ya, ha, Kemudian menyapu sedikit air di kepala ha, Sapukan sedikit air ke kepala Okey, kemudian membasuh telinga. Ha, basuh telinga maksudnya kita jari ni bergerak. Ha, jari ni bergerak. Dia akan basuh kori ke telinga ni sambil tu kita rata-ratakan air. Ha, lepas tu tolak ke depan. Ha, macam tu. Cara nak basuh telinga. Okey. Yang seterusnya membasuh kedua kaki hingga ke buku lali. Ha. Dan yang terakhir ialah tertib. Okey. Jadi ini cara beruduk dengan betul. Haa. Kemudian ada doa dia. doa selepas berwuduk. Okey. Seterusnya kita akan tengok kepada perkara yang makruh ketika berwuduk. Ini perkara yang makruh. Okey. Kita tengok kat sini ah perkara makruh ketika berwuduk. Okey. Yang pertama ialah bercakap-cakap ya Allah, tengah berwuduk bersembang-sembang kawan. Maka makruh Ha, boleh uduk tu dapat pahala Tiba buat benda makruh Maka kuranglah pahala kita dekat situ Yang kedua mendahulukan Yang kiri ha, Mana tahu ada orang kidal kan Orang oh, Kidal ni maksudnya dia menggunakan tangan kiri banyak ha, Dahulukan belah kiri ha, Tak boleh lah Bukan tak boleh makruh hukum dia ha, Maksudnya kita afdolnya dahulukan yang kanan dulu Okey Ber, yang ketiga berlebihan menggunakan air ha maksudnya air kita guna tu lebih sangat maksudnya kalau buka pipe tu sikit je ha dia memang untuk ratakan anggota badannya bukan untuk mandi ha nampak maksudnya kalau berlebihan menggunakan air kita dah dikira membazir okey yang keempat mengelap air wuduk pada anggota uduk. Maksudnya lepas kita ambil uduk bagi contoh basah-basah kan. Ada orang tak selesa. Ha, jadi dia ambil tuala ataupun dia ambil kain, dia lap muka dia, lap kepala dia, lak tangan dia bagi kesan-kesan air tu ha, hilang, maka hukum dia makruh. Okey. Kemudian yang terakhir membasuh anggota dua kali a dua kali atau melebihi tiga kali. Ha, nampak basuh anggota maksudnya lebih pada tiga kali basuh Dia macam ada perasaan was-was ha. Satu, dua, tiga nak no, basuh Itu pun makroh juga Sebab dia boleh jadi Kita ni ha, membazir Okey Dan untuk yang terakhir Ialah Perkara yang membatalkan wuduk ha. Jadi tengok juga kat sini Perkara yang membatalkan wuduk Okey yang pertama, keluar sesuatu daripada kubul atau dubul. Maksudnya, kemaluan kita. Ha terkeluar sesuatu. Cuma bagi contoh tengah berwuduk tiba terkeluar air kencing ha, ataupun tengah berwuduk tiba terkentut. Ha maka ha, batal lah wuduk kita. Yang kedua bersentuhan kulit lelaki dan perempuan yang bukan muhrim tanpa berlapik. Ha tahu kamu tengah ambil wuduk tiba-tiba ha, terkena bukan kita nak sengaja tersentuh. Ha maka batallah wuduk kita. Maksudnya kalau dengan yang bukan muhrim ni ha, Maksudnya orang yang boleh kita ha, Kawin lah ha, Faham? Bukan ahli keluarga Kalau dengan kakak atau dengan mak dia tak ada masalah Cumanya dengan orang yang bukan ahli keluarga ha, Sebagai contoh ha, sepupu lah ha, sepupu boleh kahwin Ataupun kawan-kawan kamu, jiran kamu ha, okay. Seterusnya Tidur yang tidak tetap punggung ha, Maksudnya kamu ambil uduk Tiba tertidur Okey, kalau tidur kamu statik ataupun tidur kamu tidak bergerak, dia tak jadi masalah. Ha, uduk kamu selamat. Tapi kalau jenis yang bergolek-golek tidur tu, ha, ha, maka batallah uduk tu. Okey, yang keempat, hilang akal sebab mabuk, sakit, pitam ataupun gila. Maksudnya, dia hilang waras dia. Ha, maksudnya, uduk dia terbatal. Faham? Okey, yang terakhir, menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Okey. Masuk kat sini, anda kata lah. Lepas berwuduk, tiba-tiba kamu tersentuh kemaluan dengan tapak tangan. Masuk tapak tangan kat sini, ni tapak tangan kita. Yang mana bersentuh ni, ha, inilah tapak tangan ni. Kawasan yang ni, inilah tapak tangan. Ha, faham? Yang bersentuh ni. Bersentuh permukaan ni, ini ialah kawasan tapak tangan. Jadi anda kata ha, tapak tangan tersentuh kemaluan, maka batallah wuduk kamu. Okey, jadi sampai di sini dulu aa, kelas PDPR kita untuk hari ini. Okey, jadi harapkan pener penerangan ustaz ni dapat memberi manfaat kepada kamu dan insya-Allah kita akan bertemu lagi di kelas PDPR yang akan datang. Baik, aa, itu saja daripada ustaz. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.